diggity, dick, diggity dog. Quaking, dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog.